it is red or green, it isn't pink or blue. Hai, Assalamualaikum. Saya Julia Haliana binti Johari, guru prasekolah SKJ ke Pusat 2. Juga dikenali sebagai Cikgu Nana di kalangan anak-anak murid saya. Seperti yang semua ketahui, kita masih berada dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan yang masih diteruskan fasa yang keempat. Jadi, sempena tempoh PKP ini, pihak sekolah tetap meneruskan lagi pembelajaran daripada rumah untuk anak-anak murid. Alhamdulillah, kerjasama yang sangat baik daripada ibu bapa dan juga anak-anak murid saya. Jom kita saksikan aktiviti saya bersama dengan anak-anak murid kesayangan saya sepanjang tempoh PKP ini. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call. Marah. Mengantuk. Okay, di sini juga saya ada sediakan rekod itu dokumentasi sepanjang tempoh PKP ini, aktiviti bersama dengan murid. Ini adalah contohnya aktiviti yang bermula daripada 30 hari bulan 3, yang mana saya telah sediakan bermula daripada 30 hari bulan 3 mengikut minggu sehingga kini. Ini adalah sebagai dokumentasi saya sepanjang tempoh PKP ini. Aktiviti yang telah dilaksanakan seperti eksperimen, video, kuis, juga pertandingan, poster juga saya dokumentasikan. Saya terima kasih diucapkan kepada Barisan Hadapan. Buat semua, stay at home, stay safe, and kita jaga kita. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman tamam ala sayyidina Muhammadin wa nafasi di adai kulli ma yumina.